menggunakan tembungan band single antara Nik Ahmad Afar Nik Mazlan. Tuan Chung Wei Feng, Selangor 1-0 di hadapan. Mata pertama untuk Azfar. Dari si Lukas naik kuasaan ini satu sama. Mestinya ramai sebenarnya teruja untuk beraksi tentang beliau. Mata yang kedua untuk Chung Wei Feng. Yan Fosera Asfar tidak boleh sebenarnya untuk berikan mata-mata mudah seperti itu. Empat satu kuasai babak-babak awal permainan ini. Chung Wei Feng lagi keluar bola, tidak boleh memberikan mata-mata mudah jika Azfar ingin menyaingi Wei Feng ini. Kali ini tapi net play beliau terkeluar. 6-1. Bola bergulung di atas net untuk mata yang kedua Azfar. Sudah pun mati langkah Chung Wei Feng sebenarnya tadi. Mana sedikit saja. Sebenarnya keluar tetapi signal penjaga garisan dibatalkan ataupun overrule oleh pengadil yang bertugas memberikan mata yang ketujuh untuk Chung Wei Feng. Azfar sejak untuk merangkap 37 juga sedang berlangsung di court 1. Kemungkinan antara Muhammad Rizal Ruslan yang sedang menentang Zulfari Abdullah Perlis menentang Kuala Lumpur di semifinal 1. 8-3. Semakin jauh Wei Feng di hadapan. Yang sudah membaik tapi jauh daripada sasaran. 9-3 untuk Chung Wei Feng. Baik kali ini lagi dalam permainan tetapi akhirnya Azfar berjaya mematikan bola tersebut. Satu set up yang baik. Stop shot untuk Wei Feng mengangkat separuh gelanggang saja. Empat sembilan
Azfa terus memberikan bata-bata mudah. Unforced error seperti itu. Berikan begitu banyak mata kepada Chen Weifeng. Satu lagi. Play baik kepada Azfar. 5-10. Semakin yakin saya kira main anak muda daripada Pusaka Kelantan ini. Lagi lepas Weifeng. Mata ke 6 untuk Azfar. Mereka berada di break 11 mata. Chen Weifeng 11 untuk Azfar. Berehat seketika. Kuat pula kali ini Azfar. Satu lagi mata untuk Chen Weifeng. 12-6. Smash masih lagi dalam permainan mesin diangkat oleh Chen Weifeng. Weifeng menyerang. Smash itu dilakukan oleh Azfar. Keadaan tepat. 13-6. Lagi serangan. Weifeng bergerak into gear seterusnya. 16 lebih menyerang beliau kali ini. Selepas rehat di mata ke-11 sebentar tadi. Satu lagi return tersasat jauh. 16. Keluar mata seterusnya untuk Weifeng. Hari ini baik dimatikan Azfar untuk akhirnya beliau bergerak ke mata yang ke-7. Di tempat yang sama sebenarnya sudah memberikan 5-6 mata. Bola keluar begitu saja.
sekali. Waver mulai lepaskan saja raket beliau. Tidak terjangkau kali ini. Ija Azfar. Unforce error lagi. Lagi-lagi dan lagi. Mata lagi untuk Chen Weifeng. Mata mudah. Mata percuma saja. Sedangkan beliau perlu bekerja keras untuk dapatkan dapat mata itu. Akhirnya Azfar. Lepaskan senjata utama beliau. Smash. Crosscut smash kita tadi. 9-8. Cuba untuk mengajak Weifeng bermain jaring. Tapi kali ini Azfar yang terperangkap sebenarnya. Plus 8. Terlalu lembut Azfar. Geram pasukan beliau di belakang ini. Kita boleh dengar dengan kesilapan-kesilapan seperti itu. Kali ini bijak mengkiris bola tersebut. Letakkan saja untuk mata ke 10. Akhirnya Azfar berbakat sebenarnya main ini. Cuba perlu mengurangkan kesilapan seperti itu dan berikan kemenangan set pertama untuk Chen Weifeng. Mudah 21-10. Kita berehat seketika untuk sebelum turunkan di set kedua. Sebentar lagi. Set kedua. Set pertama mudah dikuasai Chen Weifeng. 21-10. Serangan awal, tetapi keluar mata pertama Azfar. Sama. Satu sama. Banyak, terlalu banyak tolakkan beliau. Dah tadi terlalu kuat. 2-1 Weifeng. Bola keluar. Azfar menyerang. Masih lagi dalam mainan. Dua sama. Mungkin itu mata semangat untuk Azfar.
bersama. Masuk kali ni agakkan salah. Ada Azfar. Kedua. Senyum saja beliau sebentar tadi. Sikit saja bola itu keluar. Sudah pun cantik sebenarnya netting yang dilakukan Wei Feng. 4-2. Bola keluar. Bata ketiga untuk pemain daripada Kelantan. Sedang permainan walaupun bola sebenarnya meniti di atas jaring. Menyerang. Baik kali ini, tetapi Azfar sendiri sedar selepas telah dilakukan oleh beliau itu bola jauh ke belakang. Pengalaman beraksi di peringkat tinggi nyata memisahkan kedua pemain ini. Kosta smash. Baik untuk memberikan empat atau keempat untuk Azfar. Mau bertenang banyak beliau ambil nafas dalam-dalam. Mau berikan cabaran pada Wei Feng. Masih lagi baik, sudah pun baik, tapi tidak, belum masuk ke gelanggang lawan. Empat. Agak-agak tepat daripada Wei Feng. 7-4. Kali ini sebelah sana, di belakang sana menjadi lubuk. Senapan Azfar. Sayang sekali peluang untuk Azfar menyerang, tetapi disia-siakan. Telakan jauh ke sebelah kiri. Baik kali ini Wei Feng menyerang, tetapi biarkan Wei Feng untuk membuang bola tersebut. 8. Sembilan lima. Mistik. Silapan-silapan kecil sebegitulah kata guris atau menggemahkan Azfar sebenarnya. Ada ketika bola-bola beliau begitu cantik, tapi ada ketika beliau sebenarnya tidak tekan pun, tetapi dengan silapan bola keluar. Okay, bola keluar. 6-9. Masuk lagi. 7-9. Menghampiri Cheng Wei Feng. Slice shot smash untuk 10-7. Cheng Wei Feng sekali beliau perlu mengeluarkan senjata yang ada pada beliau.
masuk. Bola tersebut betul-betul di atas garisan 11-7. Kita berehat untuk seketika. Di set kedua, Selangor sudah pun mendalui 1-0 kemenangan pasukan wanita mereka. Itu Siti Farah Farhana Majuno tewas kepada Hu Yin Mei, dan Chong Wei Feng sudah pun memenangi set pertama. Satu lagi begitu cantik bola yang betul-betul di atas jaring daripada Chong Wei Feng. Keluar kali ini sebenarnya jelas kelihatan. Empat belas tujuh mata ke 14 untuk Chong Wei Feng. Keluar smash cross court daripada Chong Wei Feng. 14-8. Ke-16 ketika ini semakin selesa Chong Wei Feng. Apa pada satu ketika di set kedua ini, Azfar cuba untuk memberikan tangan. Satu lagi slice shots itu nyata berkata mata-mata penting untuk Wei Feng. 12-8. 4 mata saja lagi. Masuk kali ini cantik. Betul-betul di atas line. 9-12. Azfar kutip mata yang ke-9. Mulakan ke 9-17. Baik lagi sekali net play Chong Wei Feng itu. Mimpi di atas dan putih. Kali ini Azfar
10-18. Luar kali ini pada Wei Feng. Last 18. Masih ada lagi sisa-sisa rapat untuk Azfar mengejar Wei Feng. Terus saja satu lagi mata untuk Azfar. Plus plus. Okay, 12 untuk Azfar. Perlu lebih bersemangat main ini. Masuk sebenarnya. Di mata akhir kali ini Cheng Wei Feng. 20-12. Begitu jauh sekali cross court smash lakukan oleh Azfar. Untuk bola itu keluar, berikan kemenangan kepada Cheng Wei Feng. Straight set 21-10, 21-12. Masih kurang 25 minit. Kita akan berehat seketika. Selepas ini kita akan kembali kepada mix ataupun main double veteran antara Kelantan dan juga Selangor. Perhatian diminta pemain lelaki terbuka veteran dari Kelantan dan Selangor, sila berkumpul di assembly point sekarang. Diulangi, diminta pemain bergu lelaki veteran dari Kelantan dan Selangor, sila berkumpul di assembly point sekarang. Terima kasih.